تكثر مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل واهدنا إلى صراطك المستقيم اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز الحكيم. وبعد tuan-tuan hadirin muslimin muslimat sekalian jemaah rahimakumullah. InsyaAllah kita teruskan perbincangan berkala kita, perbincangan tentang cabang-cabang iman, yang mana kita sekarang ini berada pada perbincangan cabang yang ke-17. Itulah amal menuntut ilmu. Amal menuntut ilmu, yang mana kita telah menyatakan salah satu tanda iman itu kukuh di dalam jiwa seseorang adalah kecenderungan dalam dirinya untuk mendapatkan dan menambah ilmu, khususnya ilmu yang melibatkan tanggungjawab agama ni, perintah-perintah Allah, dan juga yang melibatkan makin faham dan kenal tentang Allah, dan makin faham dan kenal tentang Nabi, makin dekat dengan Al-Quran, makin dekat dengan amalan-amalan ketaatan. Itu tanda iman itu sudah meresap ke dalam jiwa dan sebagi, dan mula menghasilkan ranting-ranting dan cabang. Dan kita berhenti pada bicara kita hadis yang dibawa oleh Tuan Pengarang. Pada pertemuan yang lepas kita syarah kupas sebahagian, ini kita sambung sikit lagi. Yang kita sebut pada kelas yang lepas itu galakan dan anjuran Nabi SAW dalam hadis ini untuk kita sentiasa membantu dan juga mengambil amal yang disebut sebagai amal qada hawaijin nas, amal yang melibatkan kita menunaikan dan menyelesaikan hajat keperluan sesama manusia ni. Ini juga amal soleh yang akan menyelamatkan kita di akhirat. Kita dah sebut panjang ganjaran dia Allah Ta'ala akan lepaskan daripada kesulitan di akhirat. Allah Ta'ala akan selamatkan, Allah Ta'ala akan tutup aib kita dunia dan akhirat sekiranya kita menutup aib saudara-saudara kita yang lain. Kita meringankan bebanan kewangan saudara-saudara kita di dunia ini, Allah Ta'ala akan meringankan dan melapangkan rezeki kita di dunia dan akhirat. Itu bahagian yang kita dah selesai bincang pada pertemuan yang lepas. Hari ini kita ambil bahagian yang khusus berkaitan dengan cabang iman yang ini, itulah cabang menuntut ilmu ni. Qala Rasulullah SAW, wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu bihi tariqan ilal jannah. Barang siapa yang melalui jalan, salaka tariqan, dia berjalan, berusaha, ada perjalanan, pergerakan tubuh badan itu bergerak daripada satu tempat ke tempat, tujuannya untuk ilmu. Khusus yang kita sebut pada sebelum ini lah ilmu yang kita katakan ilmu agamanya itulah. Juga termasuk sekali ilmu-ilmu yang bermanfaat untuk dunia dan akhirat. Barang siapa yang melalui jalan untuk mendapatkan ilmu, sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah, nescaya Allah Ta'ala akan mempermudahkan, meringankan dan menyenangkan baginya jalan untuk sampai ke dalam syurga.
Kita baca dulu, nanti kita kupaskan. Wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah. Dan tidaklah berkumpul seseorang itu, sekelompok manusia, disebut qaumun, seorang, tak jadi kaum lagi. Biasanya dia akan perlu pada jumlah 3. Sebagian orang disebut kaum lagi 3 lah. Mana jumlah manusia itu berkumpul di mana? Di rumah daripada rumah-rumah Allah. Fi baitin min buyutillah. Mereka kumpul buat apa? Yatluna kitab Allah. Mereka sama-sama mereka membaca kitab Allah, membaca Al-Quran. Wa yatadarasunahu bainahum. Dan saling mereka bertadarus, yakni saling mereka berkongsi dan membaiki antara satu sama lain, memberi faedah antara satu sama lain, sering belajar antara satu sama lain, saling belajar antara seorang yang dengan seorang dengan seorang yang lain akan kitab Allah tadi. Illa nazalat alaihimus sakinah, melainkan pasti akan turun ke atas mereka itu as-sakinah, akan turun ke atas mereka itu ketenangan, akan turun ke atas mereka itu, kelompok itu akan ketenangan. Wa haffathumul malaikah, dan akan dikelilingi mereka itu, akan dilitupi mereka itu akan malaikat. Wa ghasyiyatuhumur rahmah, dan akan melitupi mereka itu rahmat daripada Allah Ta'ala. Wa zakarahumullahu fi man indah, dan Allah Ta'ala akan menyebut nama-nama mereka ini kepada penghuni-penghuni lain. Allah Ta'ala akan isytiharkan nama hamba-hamba ini di kalangan ahli-ahli makhluk-makhluk Allah di langit ini, para malaikat. Disebut nama-nama itu kepada kelompok-kelompok hamba Allah yang mulia. Wa man baqa'a bihi 'amaluhu, barang siapa yang amalnya itu lambat. So lambat di sini amalnya kurang, amalnya buruk. Lam yusri' bihi nasabu, tidak akan dapat ditampung cacat dan kurang amal itu, tidak akan dapat ditampung dan juga diatasi dengan nasab keturunan dia. Nasab dan keturunan itu tidak ada faedah sekiranya amal yang dia bawa itulah amal yang cacat, bekalan yang ada, bekalan yang tidak cukup daripada amal-amal. Baik tuan-tuan, jadi Tuan Syekh sebut tentang, saya rujuk syarah daripada Al-Imam Ibn Hajar dalam syarah Arba'in An-Nawawiyah. Beliau mengatakan yang dikatakan berjalan menuju untuk mendapatkan ilmu itu, maksudnya seseorang itu bergerak, berusaha, itu maksudnya. Dia bergerak, dia korbankan masa, dia korbankan rehatnya. Tujuannya tidak lain untuk mendapatkan ilmu. Dia begitu semata-mata kerana nak dapatkan ilmu. Tuan-tuan pun sama juga, boleh balik rehat dulu, tapi tuan-tuan pilih untuk duduk dalam masjid pada masa sama dapat pahala i'tikaf. Kemudian tuan-tuan pilih kekal berada dalam baitin, di rumah daripada rumah Allah ni, untuk mendengar hadis-hadis Rasulullah SAW, untuk mendengar hukum hakam, untuk mendengar akan huraian ayat-ayat daripada kitab Allah. Jadi ada sesuatu yang dikorbankan daripada kerehatan tadi. Jadi itulah maksud dia berjalan dan dia menuju menuntut ilmu tadi. Jadi tidak semestinya jalan itu mesti jalan duit. Jadi dia bermaksud sebarang usaha. Termasuklah juga kita mengulang kaji, kita membaca. Termasuk juga, tuan-tuan, saya baca buku ni tapi tak berjalan pun. Saya ikut kelas-kelas online, tak berjalan pun, tak. Tetap termasuk di situ ada unsur usaha. Ada maksud kita mengorbankan kerehatan kita. Kita menggunakan masa yang kita ada itu untuk ilmu. Apa ganjaran dan balasannya? Ganjaran yang Allah sebut, Rasulullah SAW sebut, sahhalallahu lahu bihi tariqan ila jannah. Allah Ta'ala akan balas usahanya itu, sebab dia berkorban tenaga dan berkorban masa, berkorban kerehatan untuk dapatkan kefahaman agama, mendapatkan ilmu, mendapatkan kejelasan faham tentang urusan agama ini.
Allah Ta'ala akan balas dengan memudahkan baginya untuk masuk ke dalam syurga. Maksudnya tuan saya sebut, dimasukkan di sini ialah Allah Ta'ala akan memberikan kepadanya irsyad, bimbingan, dan juga al-hidayah untuk menyampaikan dia kepada ketaatan, untuk menyampaikan dia kepada melakukan amal-amal soleh. Jadi dengan bimbingan taufik daripada Allah tadi, dia akan dapat melaksanakan amal-amal, melaksanakan persiapan-persiapan yang cukup untuk dia masuk ke dalam surga dengan keberkatan menuntut ilmu itu tadi. Imam Al-Ghazali rahimahullah dalam kitab Minhajul Abidin, Imam Al-Ghazali sebut pada bahagian pertama tajuk kepentingan ilmu. Imam Al-Ghazali kata, sekiranya seseorang itu beribadat sebagaimana ibadat para malaikat di langit, yakni ibadat yang panjang, ibadat yang banyak, dan ibadat yang berterusan, tetapi tanpa ilmu. Seseorang itu beribadat tanpa ilmu, Imam disebut fahuwa minal khasirin, iaitu termasuk daripada golongan yang rugi. Maksudnya apa tuan? Bukanlah maksud kita beramal itu sia-sia, tapi Imam Ghazali nak sebut bahayanya sekiranya kita hanya tumpu pada beramal, tetapi kita mengabaikan ilmu tentang amal tadi. Itu bahaya. Sebab apa? Sebagaimana yang kita sebut sebelum ini. Contoh sembahyang, tuan. Sembahyang ini dia ada setiap satu rukun, setiap satu syarat, setiap satu perbuatan itu dia ada rukaiman dia. Dia ada tuntutan-tuntutan yang kita kena penuhi. Kita buat alhamdulillah, kita kata apa insya-Allah, lalu kita kata insya-Allah cukup. Cuma untuk menjamin apa yang kita buat itu tepat, perlu kepada kita korbankan sikit kerehatan kita tu untuk kita dapat ilmu tentang solat contohnya. Setidak-tidaknya kita semak diri kita ni, kalau fiqh solat itu ada tak rujukan-rujukan asas yang kita dah selesai, supaya lebih meyakinkan kita dalam beramal. Bukanlah nanti tuan-tuan belajar detail jadi macam mufti, tak. Kadar yang membantu untuk mensahihkan ataupun menjaga, memelihara kita daripada melakukan amal yang tidak tepat, lalu tidak diterima oleh Allah. Sebab itu mereka kalau dia beramal tanpa ilmu itu, dia sangat terdedah untuk menjadi orang yang, tapi kita bergerak sebentar. Beramal pun kita beramal sebanyak mungkin, semampu mungkin, tapi ilmu kita tidak akan cuai dan tidak akan abaikan. Contoh banyaklah. Contoh yang melibatkan hukum fiqh. Contohnya lah, kalau kita tengok dalam mazhab Imam Syafi'i, sebelum ni kita dah sebut satu contoh. Kita kata kalau takbiratul ihram, tu imam takbir, imam belum sempat takbir, kita dah takbir dulu. Imam baru Allahu Akbar, tak habis sampai roh lagi. Kita yang makmum di belakang, kita dah start dah alif dah Allah. Itu satu kesalahan yang membawa kepada batal solat. Itu contoh beberapa situasi yang ringkas, tetapi jika tidak difahami dengan tepat, boleh membawa kepada tidak sah solat makmum tadi. Sebab dalam solat berjamaah, seorang makmum mestilah bertakbir selepas selesai takbiratul ihram. Imam kita sebab takbiratul ihram lah, takbir masuk sembahyang. Itu juga contohnya lagi, antara contoh yang lain, itu dalam mazhab Syafi'i lah. Mazhab Syafi'i apabila sujud itu disyaratkan, kalau kaki kita disyaratkan sekurang-kurangnya, ini bagi orang yang sehat, kita cerita bagi orang yang sehat yang tiada uzur, kakinya itu mestilah jari itu kenalah ada wakil kaki sebelah kiri dan kaki sebelah kanan itu salah satu jari, mana-mana satu pun tak ada masalah, asalkan ada jari yang sentuh tu sentuh bahagian dipanggil perut jari. Ada setengah orang yang bila dia sujud tu semua jarinya dia tak kena, tak tegak kan.
Jadi kita nak at least ada satu jari yang kita tegakkan di kena perut jari itu. Ini mazhab Syafi'i lah. Bagi orang yang tidak ada uzur. Dia orang yang sihat, syarat sah sujud tu untuk anggota kaki begitu. Jadi mungkin kerana kita tak pernah lalui pengajian, setidak-tidaknya dia akan mencacatkanlah amal kita itu setidaknya dalam isu ni di sisi pandangan Imam Syafi'i rahimahullah. Jadi pengajian dan juga kita panggil penelitian kita terhadap hukum hakam yang melibatkan fiqh ni penting untuk kita dapat pastikan amal kita itu dibuat dengan benar dan betul. Itu juga Imam Ghazali sambung sikit, dia kata bukan setakat boleh terdedah orang-orang yang tidak mengambil berat tentang persoalan ilmu ni, bukan sekadar dia termasuk dalam golongan yang rugi. Imam Ghazali sebut wa huwa fi khatarit dhalal, dia juga berada dalam risiko boleh terjerumus ke dalam kesesatan, menyeleweng daripada akidah yang benar. Bila kita dengar penjelasan tentang perkara iman, tentang Allah, kita faham tentang Allah dengan kefahaman yang benar, kita faham tentang baginda Nabi SAW dengan kefahaman yang benar, maka terpeliharalah iman kita, terpeliharalah faham kita. Ini pentingnya ilmu. Jadi Tuan Syekh sebut Allah Ta'ala akan mempermudahkan baginya untuk masuk ke syurga, yakni dengan Allah Ta'ala memberi taufik, Allah Ta'ala memberi bimbingan untuk dia bersemangat untuk beramal. Yang keduanya, dengan ilmu tadilah yang akan menyebabkan amalnya betul, amalnya tepat dan diterima oleh Allah, maka layaklah dia mendapat keampunan, mendapat syurga dan mendapat ganjaran yang mulia daripada Allah. Jadi yang dimaksudkan ini Allah Ta'ala akan mempermudahkan baginya untuk dia mengambil manfaat daripada ilmunya, untuk dia beramal dan beramal secara tepat, lalu mendapatkan hidayah daripada Allah, lalu dapat masuk ke dalam syurga. Jadi yang dikatakan ilmu itu tuan-tuan, bagaimana kita sebut tadi, ilmu yang berkait langsung dengan apa yang dibawa oleh baginda Nabi SAW daripada ilmu syarak, dan juga apa sahaja ilmu-ilmu lainlah yang berkait dengan ilmu syarak tadi termasuk sekali. Atau tuan-tuan datang belajar tajwid, tuan-tuan datang belajar membetulkan Quran, ataupun tuan-tuan belajar bahasa Arab, itu semua tu amal soleh belaka, amal-amal yang berkait dengan ilmu yang katakan ulumuddin, ilmu kefahaman agama. Kemudian Tuan Syekh nyatakan maksud yang hujung tu tuan-tuan. Barang siapa yang berjalan untuk ilmu tadi, kemudian Rasulullah sebut orang-orang yang berkumpul di dalam rumah Allah untuk mempelajari Al-Quran, untuk saling membaca dan saling mempelajari Al-Quran. Tidak khusus kepada Al-Quran, tetapi maksudnya sebarang ilmu yang berkait dengan apa yang dibawa oleh Quran tadi. Sama ada tuan-tuan berkumpul untuk belajar hukum hakam, sama ada tuan-tuan berkumpul untuk mempelajari hadis Nabi. Cumanya secara yang paling tingginya itu adalah berkumpul untuk yang berkait dengan membaca Al-Quran dan juga menghuraikan dan membetulkan, memberi faham tentang Al-Quran itu. Semuanya Rasulullah sebut sekiranya mereka itu berkumpul di dalam rumah daripada rumah-rumah Allah, termasuklah sekali madrasah, termasuklah juga tempat-tempat pengajian. Tidaklah semestinya masjid, tapi masjid ada kelebihan yang khusus. Masjid Baitullah ni adalah kelebihan yang khusus, yakni mereka membaca kitabullah, membaca Al-Quran, termasuk juga mereka berkumpul untuk berzikir, termasuklah mereka berkumpul untuk ilmu. Itulah yang dimaksudkan dengan saling yatluna kitabullah, yang termasuklah berzikir, melainkan akan diturunkan ke atas mereka as-sakinah, melainkan akan diturunkan ke atas mereka as-sakinah. Tuan-tuan, sakinah ni ketenangan. Salah satu rawatan, salah satu jalan untuk seseorang itu mendapat ketenangan, as-sakinah maksud al-waqar wa tama'ninah, tenang hati, tenang perasaan dan tenang jiwa. Ini sangat-sangat, kalau Rasulullah yang janjikan ini tuan-tuan berada di rumah-rumah Allah dan tuan-tuan saling mempelajari dan saling membaca Quran, dan termasuklah itu berzikir dan juga apa-apa ilmu yang lain. Sekarang Allah Ta'ala menyatakan
ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub. Bahwasanya dengan kamu berzikir mengingati Allah itulah akan datang ketenangan bagi hati, akan tenangnya hati. Yakni tenang hatinya itu akan masuk dalam hati orang yang melaksanakan amal, saling berkumpul untuk berzikir, saling berkumpul sekelompok ini berkumpul untuk saling mempelajari Al-Quran, saling membaca Al-Quran sesama mereka. Kita sebut tadarus itu salah satu bentuklah. Tadarus yang dibuat bulan Ramadan itu salah satu bentuknya, dan tak semestinya di bulan Ramadan. Akan masuk ketenangan itu, akan turun ketenangan ke atas, yakni akan menjadi hati yang redha dengan apa sahaja ketentuan Allah. Allah Ta'ala akan masukkan perasaan redha. Allah Ta'ala akan beri hidayah dan taufik pada orang ini untuk hatinya itu jadi hati yang redha dengan ketetapan dan ketentuan Allah. Begitu juga dia akan menjadi jiwa yang tidak keluh kesah, akan menjadi jiwa yang kuat, akan menjadi hati yang sentiasa meningkat imannya kepada Allah. Itulah salah satu maksud as-sakinah di sini. Jadi sakinah di sini akan menjadikan hatinya itu tenang dan kukuh dengan iman kepada Allah. Akan masuk ke dalam hati mereka itu ketenangan dan kekukuhan iman terhadap Allah Subhanahu wa taala. Wa ghasyiyatkumur rahmah. Ghasyiyat maksudnya akan datang kepada mereka itu, akan melitupi dan meliputi mereka itu rahmat Allah. Rahmat daripada Allah. Disebut rahmat ni keampunan Allah. Masuklah belaka dalam rahmat itu keredaan daripada Allah, akan menyebabkan mereka itu diliputi rahmat daripada segenap suruh ni, segenap suruh. Jadi Allah Ta'ala akan menurunkan rahmat kepada mereka, di samping mereka juga akan diliputi oleh malaikat. Tuan-tuan, dia sebut apa faedah malaikat mai duduk dekat-dekat kita? Apa faedah seseorang tu ada malaikat di sisinya? Disebut dalam sebuah hadis, malaikat ini bila malaikat mendekati hamba-hamba Allah yang beriman dan hamba-hamba yang taat ini, malaikat akan doakan kita. Sekurang-kurangnya malaikat akan doa, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Ya Allah, ampunkan hamba ini dan berilah rahmat pada hamba ini. Sebab apa? Hampirnya ataupun malaikat duduk dengan orang-orang soleh duduk bersama ni, malaikat akan turut mengaminkan doa-doa mereka. Dan malaikat akan mendoakan hamba-hamba Allah ini yang melakukan ketaatan kita. Ada hadis yang Rasul sebut, apabila masuk ke dalam masjid, malaikat akan mula mendoakan. Dan selepas solat sekalipun, malaikat akan sentiasa doakan orang yang berada dalam rumah Allah ini selagi mana dia tidak berhadas, selagi mana belum batal dulu. Doa yang akan dibaca oleh malaikat sepanjang-panjang masa itu, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Ya Allah, ampunkan dia dan rahmatilah dia. Dan kemudian Allah Ta'ala, Rasulullah SAW sebut di penghujung ini, kelebihan orang yang berkumpul dalam rumah Allah untuk ilmu, berkumpul untuk membaca Quran, berkumpul untuk saling mempelajari ilmu dan berzikir pada Allah ini, salah satunya lagi Allah Ta'ala akan menyebut nama mereka dengan memuji mereka ini di sisi para malaikat. Diisytiharkan, dimaklumkan nama kita ni di tempat yang mulia. Akan mendatangkan pula kasih. Bila disebut hamba-hamba Allah ni nama-nama tu, malaikat akan diarahkan oleh Allah untuk kasih akan hamba-hamba tersebut. Dan bila malaikat kasih kepada hamba-hamba Allah yang taat ini, seluruh makhluk yang lain pun akan turut kasih kepada mereka. Itulah salah satu faedah daripada yang dikatakan Allah Ta'ala menyebut nama-nama orang-orang yang berkumpul dalam rumah Allah ini, dan disebutkan nama-nama mereka itu kepada alam, disebut alam di langit ini, alam para malaikat, dan juga alam roh para anbiya alaihi wassalatu wassalam. Jadi disebut di sini ialah disebut nama diangkat darjat mereka dan dimulakan. Jadi empat faedah orang yang datang ke rumah Allah untuk ilmu, untuk zikir, untuk Quran ini. Pertama, turunnya ke atas mereka sakinah, ketenangan. Yang keduanya, diliputi oleh rahmat Allah. Yang ketiganya, dikelilingi oleh para malaikat.
Dan yang keempatnya, disebut nama mereka ini, dipuji mereka ini oleh Allah, dan dinyatakan, diisytiharkan nama ini kepada ahli makhluk-makhluk Allah di langit. Ini satu kelebihan yang cukup besar. Kemudian Rasulullah pesan di penghujungnya, barang siapa yang amalnya itu tidak bertepatan dengan syarah, ini lambat, bakta artinya lambat. Maksud lambat ni adalah cuai. Orang yang lambat bertindak ni, makna dia adalah orang tu cuai dalam tindakannya. Amalnya itu lemah, amalnya itu tak cukup. Maksudnya amalnya itu cuai. Dia melewat-lewatkan amalnya. Jadi tak sempurna amalnya itu, maka dia tidak akan dapat ditampung oleh nasab keturunan pangkat yang dia ada. Yang akan jadi ukurannya terhadap kita ni, tuan-tuan, semuanya amal. Yang akan jadi timbangan, yang akan jadi penilaiannya adalah amal kita lah. Berapa banyak kita sembahyang, berapa banyak yang kita sedekah, berapa banyak yang kita dah berzikir, bertasbih, berapa banyak Quran yang telah kita khatam, berapa banyak orang yang telah kita bantu, berapa banyak orang yang selamat daripada kejahatan mulut kita dan kejahatan anggota tangan kita, berapa banyak orang yang mendapat manfaat daripada kewujudan kita ini. Itu yang akan benar-benar menyelamatkan dan menjadikan kita orang yang mulia di sisi Allah. Bukannya nasab, bukannya keturunan, bukannya darah tu daripada darah siapa, darah orang mana, darah keturunan mana. Jadi itu secara asasnya yang disebut oleh Rasulullah SAW dalam hadis yang panjang yang kita nyatakan. Jadi itulah cabang yang ke-17, itulah cabang menuntut ilmu, mencari ilmu. Kemudian tuan Syekh susuli dengan sebut cabang yang ke-18. Saya ambil yang 18 ni, kita ambil sini sebab jelas, sebab dia berkait langsung dengan menuntut ilmu. Setelah kita mendapat ilmu, antara cabang iman, antara tanda iman juga adalah kita turut sama menyebarkan ilmu dengan kadar apa yang kita faham, dengan kadar kemampuan dan kadar penguasaan kita. Kita tahu sedikit, kita berkongsi sedikit. Yang penting manfaat daripada ilmu itu tersebar, sama ada pada orang terdekat kita. Ini kita sebar pada isteri kita sampai pada anak-anak. Kita mungkinlah tak mampu nak mengajar sebagaimana pensyarah dan sebagainya, tetapi setidaknya manfaat ilmu yang kita ada tadi kita turut sampaikan kepada pihak yang lain. Itu disebut nasrul ilmi, cabang iman. Cabang iman yang seterusnya inilah menyebarkan ilmu. Allah Ta'ala menyatakan dalam surah At-Taubah, saya bawa beberapa ayat dan hadis, kita baca dulu. وَلِيُنْذِرُوا قَوْمَهُمْ إِذَا رَجَعُوا إِلَيْهِمْ. Dan hendaklah sebahagian daripada orang yang beriman ini, yang tidak turut serta kepada peperangan, yang mereka tidak turut itu kerana menuntut ilmu, hendaklah mereka memberi peringatan kepada kaum mereka ini, kepada kelompok mereka, memberi ingat kepada kelompok mereka itu dengan perintah-perintah Allah. Idza raja'u ilaihim, apabila kelompok mereka itu kembali kepada mereka. Ini apabila hadis ini turun tentang peristiwa perang. Sebahagian orang pergi perang, sebahagian lagi kena sendiri tinggal sebab apa? Sebab mereka inilah yang akan bertugas untuk mempelajari ilmu-ilmu ini supaya terpelihara akan syariat kita, supaya ada orang yang faham tentang hukum-hukum Allah, ada yang faham tentang Quran. Jadi pelapis itu ada supaya apa? Supaya tersebar itu sehingga kiamat, kepada hari kiamat berkekalan. Jadi sebahagian pergi perang, sebahagian lagi fokus kepada pengajian, supaya apa? Supaya nanti bila orang yang balik daripada perang nanti akan mengambil manfaat, akan dapat faham, akan dapat belajar daripada orang yang belajar. Jadi saling memperingat antara satu sama lain. Ini tugas menyebarkan, itulah tugas yang adalah termasuk dalam tanda iman seseorang. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Abi Bakrah radhiyallahu ta'ala anhu dalam kitab Sahih Bukhari dan Sahih Muslim, bahawasanya baginda Nabi SAW bersabda dalam sebuah khutbah baginda di Mina. Rasul kata, ala liyuballighanna asy-syahidu minkumul ghaibah.
Hendaklah orang yang hadir dari kalangan kamu yang hadir ke majlis aku, hadir dengar kalam aku, hadir dengar ucapan-ucapan aku, pesanan-pesanan aku, hendaklah mereka sampaikan pula kepada orang yang tak ada. Ini kena sampaikan, kena sebarkan, kena kata apa? Kembangkan apa yang kita tahu itu diberi kepada orang lain yang tidak hadir sana. Fala'alla man yuballighuhu yakunu aw'a lahu min ba'di man sami'a. Karena boleh jadi sesuatu ilmu itu apabila disampaikan kepada orang lain itu boleh jadi lebih memahami dan lebih mengambil manfaat daripada apa yang disampaikan. Ini proses penyebaran ilmu itu bergerak dan berjalan. Jadi salah satu cabang iman juga adalah cabang menyebarkan ilmu, berkongsi ilmu, khususnya ilmu-ilmu agama ni lah. Begitu juga tuan-tuan, termasuk juga dalam yang kita kata berkongsi itu, apa sahaja ilmu yang bermanfaat, apa sahaja ilmu yang memberi manfaat kepada sesama manusia juga termasuk dalam tuntutan ataupun anjuran untuk kita sebar luaskan, berkongsi kepada orang yang lain. Kita saya sebutlah seperti sikit beberapa ucapan yang disebut oleh para ulama dan solihin tentang kepentingan ilmu. Jadi kita dah gabung dah. Untuk ilmu pun penting, menyebarkan ilmu pun cabang iman juga. Jadi secara kesimpulan dia, saya sebut Al-Imam Al-Haris Al-Muhasibi rahimahullah, dia kata al-ilmu yurithul khasyah. Bertambahnya ilmu, bertambahnya maklumat kita yang berkaitan dengan Allah Ta'ala, berkaitan dengan akhirat, berkaitan dengan Nabi, berkaitan dengan hukum hakam ini, ianya akan memasukkan, mendatangkan perasaan takut pada Allah. Yurisul khasyah. Wazuhdu yurisul raha. Perasaan cukup. Zuhud ni, disebut zuhud adalah perasaan yang cukup dengan apa yang ada dan hatinya tidak terikat dengan dunia. Zuhud. Yang disebut zuhud ni salah satu makna dia hati yang di mana kekayaan duniawi ini dimiliki oleh tangan, dimiliki tetapi tidak meresap dalam hati. Itu salah satu definisi zuhud. Maksudnya dia ada kekayaan dunia ini memiliki, tetapi kekayaan dunia itu tidak sampai masuk melekat dalam hati. Itu zuhud. Apa faedahnya? Yurithur raha. Ia akan memasukkan, mendatangkan, mewariskan, mendatangkan, memasukkan ar-raha, ketenangan. Ilmu mendatangkan khasyah, takut pada Allah. Sifat zuhud dalam hati, tidak cintakan dunia, tidak apa, dunia itu tidak sebadi dalam hati itu akan mendatangkan kerehatan. Ini kerehatan pada jiwa. Wal ma'rifatu turithul inabah. Dan kenal Allah itu akan membawa kepada perasaan yang sentiasa akan kembali dan bertaubat pada Allah. Jadi ilmu kemanapun, ilmu akan mendatangkan perasaan takut, perasaan orang kata apa, mengagungkan dan memuliakan Allah. Kemudian saya bawa lagi ucapan Sayyidina Malik ibn Dinar, "Idza talaba al-'abdu al-'ilma liya'mala bih." Apabila seseorang itu menuntut ilmu untuk tujuan dia nak beramal, dia pergi belajar Al-Quran, belajar sebutan-sebutan yang tepat bagi Quran, tentunya supaya dia dapat baca Quran. Dia nak beramal dengan amal soleh, qiraatul Quran, tilawatul Quran. Dia belajar hadis-hadis sebab dia nak ambil panduan daripada hadis untuk dia memperelokkan amalnya. Dan menuntut ilmu kerana nak beramal, kassarahu ilmuhu. Ilmunya itu tadi akan memberi faedah dan manfaat dari sudut menjatuhkan ataupun melemahkan, mengurangkan perasaan takabur dalam diri. Ilmu itu akan mendidik hatinya. Ilmu tadi akan membersihkan jiwanya daripada sifat tinggi diri. Sebab apa? Sebab dia tuntut ilmu untuk beramal. Wa idza talabahu li ghairil amal zadahu kibran. Kalaulah dia menuntut ilmu dengan niat yang lain daripada nak meningkatkan amal, nak memperelokkan amal, boleh jadi niat-niat yang dicegah oleh syarak tu, niat ria, niat untuk menunjuk-nunjuk, niat untuk kata apa, bangga diri ini, yang akan bertambah adalah takabur.
Yang akan bertambah adalah perasaan besar diri dan bangga diri ke atas sesama makhluk. Disebut oleh Tuan Syekh juga ucapan Sayyidina Ma'ruf Al-Qarfi. Ini semua ni ulama-ulama kita. Idza aradallahu bi'abdin khairan, antara tanda apabila Allah Ta'ala inginkan, Allah Ta'ala berkehendak ke atas seseorang hamba itu kebaikan, fataha alaihi babal amal, Allah Ta'ala akan buka baginya, Allah Ta'ala akan permudahkan baginya pintu untuk beramal. Ini amal soleh. Tanda Allah Ta'ala nak beri kebaikan pada seseorang hamba itu, Allah Ta'ala lorongkan dia, Allah Ta'ala mudahkan dia untuk beramal. Contoh tuan-tuan, kita tengok ada setengah orang kita tengok dia pergi ke mana pun mulut tu sentiasa tu zikir. Ada setengah orang pula kita tengok dia pergi ke mana pun dialah yang paling banyak tolong orang, dialah yang paling ringan tubuhnya tu gerak untuk tolong orang ni, bantu orang tu, bantu orang ni. Ada setengah-setengah orang kita tengok pula dialah kat mana-mana pun sentiasa orang akan ambil manfaat daripada ilmu, daripada harta kekayaan dia. Maksud dia ni terbuka baginya pintu-pintu amal. Adapun ada sebahagian orang yang sebaliknya, kita tengok itu bahagianlah. Tapi tandanya apa? Bila orang tu dibukakan baginya pintu amal, maksudnya Allah Ta'ala ingin berikan, Allah Ta'ala berkehendak ke atasnya kebaikan. Ini kebaikan dunia dan akhirat. Moga-moga Allah Ta'ala masukkan kita dalam golongan ini. Dan Allah Ta'ala akan tutup baginya pintu-pintu perdebatan. Allah Ta'ala akan jauhkan dia daripada berdebat yang sia-sia, berbalah-balah, berbantah-bantah. Tetapi tanda seseorang itu Allah Ta'ala ingin beri kepadanya keburukan, na'udzubillah min zalik, Allah Ta'ala akan tutup baginya pintu beramal. Dia ni walaupun diberi ilmu, tetapi dia tidak diberikan amal, tidak dipermudahkan untuk beramal, tetapi dibukakan baginya pintu perdebatan. Dia banyak buang masa berdebat, kata orang ni, kata orang ni, salah orang ni, tapi beramalnya dia tidak. Begitulah juga disebut lagi lah beberapa ucapan para ulama yang menunjukkan tentang kepentingan ilmu, kepentingan menuntut ilmu, kepentingan berkongsi ilmu, dan juga terakhirnya bila dah ada ilmu mestilah kita beramal. Tuan Syekh tutup dengan doa, nas'alullaha at-taufiqa lil ilmi wal amal. Kita mohon taufik, bimbingan daripada Allah untuk kita dapat ilmu dan juga untuk kita dapat beramal. Biarlah sedikit tetapi ada, biarlah bergerak, biarlah sedikit tetapi sentiasa bergerak. Jadi saya kata moga-moga Allah Ta'ala beri taufik kepada kita untuk ilmu dan juga untuk beramal. Wa na'udzu bi jalali wajhihi minal khidlan wal hirsi wal amal. Dan kita mohon daripada Allah Ta'ala, kita mohon kepada Allah agar dijauhkan daripada al-khidlan. Khidlan lawan pada taufik. Orang yang sentiasa tertutup baginya pintu-pintu kebaikan, tetapi dipermudahkan baginya pintu-pintu kejahatan termasuk. Kita minta dijauhkan daripada jadi orang begitu, dan kita juga minta dijauhkan daripada pintu tamak kepada kekayaan duniawi semata-mata. Perasaan jiwa yang sentiasa terikat dengan kekayaan dan juga kesenangan duniawi semata-mata sehingga lupakan akhirat. Dan juga kita minta dijauhkan daripada menjadi orang yang hanya berangan-angan. Hanya al-amal ni, orang yang hanya berangan-angan untuk mendapat syurga Allah tetapi tidak beramal, tidak mengambil jalan untuk sampai kepada keredaan dan syurga Allah Ta'ala itu tadi. Jadi itulah kesimpulan daripada perbincangan kita beberapa kali ni tuan-tuan. Untuk cabang yang ke-17 dan 18 dia berkait dengan ilmu, berkait dengan ilmu. InsyaAllah pertemuan yang akan datang, cabang iman yang ke-19 ialah cabang mengagungkan dan memuliakan Al-Quranul Karim. Kita akan tengok, Tuan Syekh akan terang dan kupaskan antara tanda iman itu adalah sifat dan perasaan dalam hati yang sentiasa memuliakan dan mengagungkan Al-Quran, sama ada dengan cara mempelajari Al-Quran, ataupun dengan cara mengajarkan Quran, ataupun dengan cara membaca Al-Quran, dan juga
menjaga segala hak-hak dan tuntutan Al-Quran. Jadi kita tengok apa dah masuk waktu dah tuan-tuan. Cukuplah setakat ni, insya-Allah pertemuan yang akan datang kita akan bercerita khusus pula tentang hubungan dan ikatan seseorang itu dengan Al-Quranul Karim. Sebelum kita masuk pada cabang-cabang yang berikutnya. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum warahmatullahi